السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين أشهد أن لا إله إلا الله wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd Alhamdulillah sama-sama kita panjatkan rasa penuh kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Dia lah Tuhan kita. Dia lah Tuhan semesta alam. Dia lah Tuhan yang memiliki segala sifat-sifat kesempurnaan. Hanya padanyalah saja tempat kita memberikan segala ketaatan dan segala kepatuhan. Selawat dan salam ke atas junjungan besar nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi yang ummi nabi yang telah menunjukkan jalan yang lurus kepada manusia agar mereka mencapai kemuncak kebahagiaan di dunia dan di akhirat dan muslimat yang berbahagia hari ini hari jumaat 14 hari bulan 11 2025. Kita teruskan lagi bicara tadabur Al-Quran kita. Dan pada pagi ini kita sampai kepada ayat yang baru. Iaitu ayat yang ke-43 dari surah Az-Zumar. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. A'udhu billahi rajim بسم الله الرحمن الرحيم أم اتَّخَذُوا مِن دُونِ اللَّهِ شُفَعَاءَ قُلْ أَوَلَوْ كَانُوا لَا يَمْلِكُونَ شَيْئًا وَلَا يَعْقِلُونَ صدق الله العظيم بدءكم مركو يعني orang musyrik mengambil yang lain dari Allah menjadi pemberi syafaat. Bertanyalah kepada mereka. Dapatkah yang lain dari Allah memberi syafaat? Padahal semuanya tidak pula mengerti. Yakni sebarang apapun. Muslimin dan muslimat yang saya kasih sekalian. Setelah Allah Taala menerangkan kepada kita pada ayat-ayat sebelum ayat 43 ini tentang keagungan dan keperkasaannya dengan dalil-dalil yang dapat diberikan maka kita beriman bahawa Allah lah Rabb kita. Allah lah ilah kita. Dia lah Tuhan yang mencipta kita dan mengatur kehidupan kita dan alam ini. Dia lah Tuhan yang memiliki sifat-sifat yang sempurna, yang tiada padanya sedikit pun kekurangan, yang membawa kepada dia lah saja tempat kita meminta pertolongan tempat kita menyandarkan segala impian tempat kita bermohon segala harapan kita yang tinggi menggunung dialah tempat kita bertawakal dialah tempat kita merafakkan doa dialah tuhan yang menjadi pelindung kita dialah tuhan yang memberi rezeki kepada kita segala-galanya dari Allah. Itulah yang diajar kepada kita sebagai seorang muslim bagaimana tanggapan kita terhadap Allah yang Maha Mulia ini. Pada ayat 43 Allah menjelaskan tentang sikap orang-orang musyrikin yang mana mereka itu orang yang sesat bukan saja sesat kesan daripada kesesatan mereka itu menjadikan mereka ini orang yang malang hidupnya di dunia dan juga di akhirat mengapa kerana mereka menyembah berhala mereka menyembah patung-patung yang tidak bernyawa dalam keadaan mereka menyembah patung-patung yang mereka ukir dengan tangan mereka sendiri yang mana patung-patung itu tidak bernyawa yang tidak boleh memberi manfaat dan mudarat kepada mereka dalam keadaan patung itu penuh dengan segala kekurangan mereka mengambil berhala-berhala patung itu sebagai sesuatu yang akan menolong mereka di dunia dan di akhirat mereka ambil patung-patung itu itulah keyakinan mereka latar dan uzza inilah yang boleh menolong kami di dunia latar dan uzza inilah yang boleh menolong kami di akhirat nanti tuan-tuan yang dihormati sekalian Allah menzahirkan rasa terkejutnya sambil mengingkari pegangan mereka itu dengan berfirman amit takadu min dunillahi Ini ayat yang kita bincang hari ini. Patutkah mereka mengambil yang lain dari Allah menjadi pemberi syafaat? Ayat ini bermula dengan a. Ah. A ah, itu satu satu pertanyaan. Pertanyaan di sini adalah pertanyaan untuk mengingkari perbuatan mereka. Maknanya, Allah bertanya perkara ini, patutkah mereka mengambil selain daripada Allah sebagai pemberi syafaat? Artinya Allah mengingkari perbuatan mereka. Artinya Allah mengatakan bahawa salah perbuatan kamu tu, tak betul perbuatan kamu tu, sesat perbuatan kamu tu. Yang sanggup bersandarkan kepada sesuatu yang tidak berguna, yang tidak boleh memberi manfaat ataupun mudarat kepada kamu. Kata Allah, Kul, beritahu kepada mereka, Ya Muhammad. Bertanyalah engkau kepada mereka. Awalau kanu la yamlikuna syai'a wala yaqiluna. Dapatkah yang lain dari Allah memberi syafaat? Padahal semuanya itu tidak mengerti apa Itu hanya batu-batu yang kamu ukir. Bolehkah dia menolong kamu di dunia? Dan juga di akhirat nanti? Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Kita orang Islam yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala kita mengaktikotkan dengan jelas bahawa tidak ada yang boleh menjadi penolong kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada yang boleh memberi syafaat kepada kita melainkan Allah Subhanahu wa taala. Dunia dan juga di akhirat. Karena itu haram dan boleh membawa syirik kalau kita merapakkan pertolongan kita. Mencari pertolongan kita kepada berhala, kepada kubur, kepada manusia. Tanpa bergantung kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Tempat kita meminta hanyalah kepada Allah. Tempat kita memohon hanyalah kepada Allah jangan kita meminta dan memohon dan menyandarkan permohonan kita kepada selain daripada Allah Subhanahu wa taala inilah yang diajar oleh Al-Quran kepada kita iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in akan engkau wahai Allah kami sembah dan akan engkau kami mohon pertolongan kita tidak akan meminta pertolongan melainkan kepada Allah dan kepada orang-orang yang telah diberikan kelulusan oleh Allah untuk menolong kita dan mereka itu diberikan kebebasan oleh Allah untuk menolong manusia yang lain dengan izin Allah dengan orang itu boleh kita meminta pertolongan persoalannya Siapakah orang yang boleh memberi syafaat kepada kita tu? Kita. Siapa orang yang boleh menjadi syafi'ah, menjadi pemberi syafaat kepada kita? Yang boleh memberi syafaat kepada kita hanyalah orang-orang yang diberikan keizinan oleh Allah untuk menolong hamba-Nya di akhirat nanti. Selain daripada itu tidak boleh. Pertama sekali tuan-tuan, yang diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat adalah Ambiya al alaihi musallatu wassalam. Mereka ya. itu diberikan keizinan oleh Allah untuk memberi syafaat. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman. Dalam satu hadis. Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam boleh memberi syafaatnya kepada manusia. Dan para nabi juga boleh memberi syafaatnya kepada manusia. Dalam satu hadis riwayat Imam Muslim fa yaqulullah azza wa jalla maka Allah Subhanahu wa taala berkata Syafa'atil malaikah malaikat telah pun memberi syafaat wa syafa'an nabiyyun dan para nabi juga telah pun memberi syafaat wa syafa'al mu'minun dan orang-orang mukmin juga telah memberikan syafaat Walam yabqa illa arhamur rahimin. Dan tidak ada yang tidak ada yang berbaki lagi melainkan Allah Tuhan yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maknanya dalam hadis ini Allah memberitahu bahawa nanti di sana para malaikat boleh memberi syafaat. Para nabi boleh memberi syafaat dan orang-orang mukmin itu sendiri boleh memberi syafaat sesama mereka. Dan selepas mereka itu memberikan syafaat. Hanya satu lagi yang belum memberikan syafaatnya. Iaitulah Allah Azza wa Jalla. Fayuqbadu qabdatan minan nar. Fayuqriju minha qawman lam ya'malu khairan khot, qad. Qad aduhumamah. Ketika itulah Allah mengeluarkan hamba-hambanya yang tidak pernah melakukan kebaikan di atas dunia ini. Mereka itu Islam, mereka itu mukmin, Tetapi hidup atas dunia ini penuh dengan dosa dan maksiat. Mereka dicampakkan hmm. ke dalam api neraka. Selepas semua para nabi, malaikat dan orang-orang mukmin menyelamatkan sebahagian daripada ahli neraka ini. Allah Subhanahu wa taala di hujungnya mengeluarkan orang-orang yang ada sedikit iman dalam hatinya tetapi di dunia dulu tidak melakukan sebarang kebaikan Allah keluarkan mereka ini daripada api neraka tersebut. Daripada sini daripada hadis ini menunjukkan bahawa yang diberikan kebenaran untuk memberi syafaat di akhirat nanti adalah para nabi, malaikat dan sesama orang mukmin dan yang akhir sekali Allah Subhanahu wa taala sendiri boleh menjadi penolong kita di akhirat nanti. Tuan-tuan yang dihormati sekalian, siapakah orang yang akan dapat syafaat ini? Ada satu ketika Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bertanya kepada Nabi. Kila ya Rasulullah. Man as'adun nasi bisyafa'atika yaumal qiyamah. Siapakah orang yang paling gembira sekali. Dengan mendapatkan syafaat padamu pada hari kiamat nanti. Maka Nabi bersabda. Laqad zanantu ya Abu Hurairah. Allah yas'aluni an hadal hadis ahadun. Kata Nabi, aku menyangkakan bahawa tidak ada di kalangan kamu yang akan bertanya kepada aku tentang hadis ini. Tentang perkara ini. Nabi dok sangka tak ada orang akan tanya tentang ini. Lalu Nabi menjawab soalan Abu Hurairah tadi. Awalu minka lima ra'aitu min hirsika alal hadith. Asadun nasi bisyafaati yaumil qiyamah. Kata Nabi engkaulah ya abdurara orang yang sangat mengambil berat tentang perkara ini. Orang yang paling gembira sekali dengan syafaat aku pada hari kiamat ialah man qala la ilaha illallah. Orang yang di atas dunia dulu memberikan penyaksian bahawa tiada tuhan melainkan Allah khalisan min qalbihi aw dalam keadaan suci bersih penyaksian itu diberikan daripada hatinya ataupun daripada dirinya Tuan-tuan yang dihormati sekalian dalam hadis ini menunjukkan bahawa orang yang akan mendapat syafaat nabi ialah orang yang mengucap dua kalimat syahadah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah dalam keadaan dia mentaati Allah Subhanahu wa taala sepenuh hatinya. Tuan-tuan yang saya hormati sekalian. Selain daripada para nabi, para syuhada juga boleh memberi syafaat. Nabi menyebut ya, "Ud'u summa yuqalu ud'u syuhada" Faizpauna liman aradu. Faizah faalati shuhada zalika kal yakul azza wa jalla. Ana arhamur rahimin. Panggil para shuhada dan mereka itu disuruh oleh Allah untuk memberi syafaat. Maka mereka pun memberi syafaat kepada 70 orang daripada kelangan ahli keluarganya. Setelah mereka memberikan syafaat pertolongan kepada kaum keluarganya, Allah berkata, Ana arhamur rahimin akulah Tuhan yang paling pengasih, paling penyayang. Dan antara orang yang akan memberi syafaat kepada kita nanti di akhirat, ialah kita sesama mukmin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadi demi nyawaku yang berada di tangannya. Ma minkum min ahadin bi asyaddi munasabalillah fistiksa ilhak min al mu'minin lillahi yaum al kiamah li ikhwanihim alladhi finnar. Kata Nabi, demi nyawaku yang berada di tangan Allah. Tidak ada seorang pun daripada kamu ini yang terlebih yang terlebih bersungguh-sungguh merayu meminta pertolongan daripada Allah. Melainkan permohonan kamu supaya Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan teman-teman kamu daripada api neraka di akhirat nanti. Maknanya sama-sama orang mukmin ni kita boleh memberi syafaat sama-sama kita di akhirat nanti. Sebab itu jagalah iman kita dan jagalah persahabatan kita sesama mukmin. Dan ada berita gembira buat pembaca-pembaca Al-Quran. Yang boleh memberi syafaat juga kepada kita ialah Al-Quranul Karim. Kata Allah. Kata Nabi SAW. Ta'alamul Quran. Taklah kamu belajar Al-Quran. Fa'innau ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Sesungguhnya Quran itu datang pada hari kiamat ia menjadi penolong kepada orang-orang yang suka bersamanya. Wa alaikum bizahrawain. Tidaklah kamu bersama. Tidaklah kamu senantiasa istiqamah membaca, mengkaji dan mengamalkan dua surah yang bercahaya ini. Apa surah itu? Al-Baqarah wa Al-Imran. Ia ni surah Al-Baqarah dan juga Al-Imran. Fa'innahuma ta'tiyani yaumal qiyamah. Ka'annahuma romah matani, Al Imran dan Bakorong ini akan datang pada hari kiamat. Seolah-olah kedua-duanya itu seperti awan yang melindungi kamu di waktu kepanasan. Ka'annahuma royaatatani. Seolah-olah kedua-duanya itu merupakan payung yang memayungi kamu di akhirat nanti. Al Firqani minatair tuhajani an ashabi ma. seolah-olah kedua-duanya itu seperti burung-burung yang mengepakkan kepaknya lalu melindungi orang di bawahnya daripada kepanasan maknanya surah al-imran dan surah al-baqarah ini nabi pesan kepada kita baca selalu fahami dia betul-betul amalkan hukum-hakam di dalamnya kerana kedua surah ini akan datang di akhirat nanti memberi syafaat kepada pembaca-pembaca dan pengamal-pengamalnya Allah Ta'ala, Nabi kita mengkhususkan surah Al-Imran dan Al-Baqarah sebagai nak menunjukkan keagungan dan kelebihan dua surah ini. Dan janganlah kita menganggap surah-surah yang lain tidak memberi syafaat. Tidak. Sebab di hadis tadi, di awalnya Nabi berkata, Ta'allamul Quran, pelajarilah Al-Quran. Fa'innau ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li'ashabi. Karena Quran itu akan datang di hari kiamat nanti menjadi syafaat penolong kepada orang-orang yang suka membacanya. Tuan-tuan yang dihormati sekalian. Mengapa tajuk memberi syafaat ini Allah bawa di sini? Allah ceritakan tentang syafaat ini. Kenapa? Karena nak menunjukkan keagungan diri. Apabila manusia itu sampai di akhirat, Raja pada hari itu ialah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang berkuasa pada hari itu hanya Allah. Tiada lain yang berkuasa melainkan Allah. Ketika itu semua manusia mengharapkan sesuatu kebaikan daripada Allah. Tiba-tiba Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan kasih dan sayang memberikan keizinan kepada mereka yang telah saya sebutkan tadi untuk memberikan syafaat kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada al-Quranul Karim kepada para malaikat kepada orang-orang saleh, kepada para syuhada untuk memberikan nikmatnya bahkan nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu kepada kita ada satu syafaat khas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada bapa saudaranya Abu Talib. Sahabat pernah bertanya, hadis ini riwayat Imam Bukhari, hadis yang sahih. Sahabat bertanya, pernah bertanya kepada Nabi. Dan mereka dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Ana usami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam" Wazukirah amu Abu Talib. Satu ketika Nabi menyebut bercerita tentang pakciknya Abu Talib. Siapa Abu Talib ini? Orang yang banyak menolong Nabi dari kecil. Sehinggalah ketika Nabi menyampaikan dakwahnya. Dia masih lagi menolong Nabi. Tetapi dia mati dalam keadaan kafir kepada Allah. Dan ketika disebut nama Abu Talib. Sahabat bertanya la allau tanpa syafaati yaumil qiyamah. Nabi berkata harap Arab Abu Talib ini akan mendapat manfaat daripada syafaat aku pada hari kiamat. Fa yuj'alu fi dahdahin minan nar yablu ka'bay yaghli minhu ummu dimari. Maka kesan daripada syafaat Nabi kepada Abu Talib kerana dia banyak menolong Nabi di dunia dulu dia tetap duduk dalam api neraka Tetapi Dia tidaklah Dia azab seperti mana Fir'aun Seperti mana Dajjal Seperti mana Haman Dia diletakkan Pada lapisan api neraka Yang tidak sedahsyat itu Seksaannya Dan Direngankan azab api neraka kepada dia Dalam keadaan otaknya menggeletak Kalaulah tidak dengan pertolongan Nabi, Abu Talib pasti akan diseksa seperti mana Fir'aun, Haman, dan Korun diseksa. Tetapi dengan syafaat Nabi, dikurangkan azab Abu Talib itu. Jadi kalau orang kafir pun di akhirat nanti, Nabi cuba nak menolongnya dan Allah Ta'ala perkenankan syafaat itu sehingga Abu Talib direngankan azabnya. Maka bagaimanakah kita orang mukmin? yang beriman kepada Allah dan Rasul. Karena itu banyakkan selawat lebih-lebih lagi pada hari Jumaat ini. Banyakkan amalkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena dialah pemberi syafaat kepada kita. Itu sajalah tuan-tuan hari ini hari Jumaat seperti biasa saya membuka ruang kepada tuan-tuan untuk beramal jariah. Menyalurkan sedikit rezeki yang Allah Ta'ala berikan kepada tuan-tuan. Kepada mahat kami dan segala sumbangan tuan-tuan itu akan kita gunakan untuk membeli makanan bagi pelajar-pelajar tahfiz kita yang sememangnya pada waktu ini dana kita memang sangat berkurangan. Tak semua pelajar tahfiz mampu membayar yuran kerana ada di kalangan mereka datang daripada keluarga yang susah. Mereka ini perlu dibantu. Maka jika tuan-tuan ada rezeki yang lebih kongsikanlah dengan kami. Agar anak-anak ini dapat belajar Seperti biasa Seperti sediakan Segala sumbangan tuan-tuan itu saya doakan Allah Ta'ala berikan sebesar-besar pahala Dan semoga ia menjadi penyelamat Kepada tuan-tuan di akhirat nanti Karena tuan-tuan berbakti kepada insan Yang menghafaz dan juga membaca Al-Quran Itu saja dari saya Aku lukau lihada Wa astaghfirullah al-azim li walakum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh i